Pakatan Harapan PH Terengganu meminta kerajaan pusat menilai semula kaedah penyaluran wang tunai petroleum WTP kepada kerajaan negeri. Pengerusinya, Datuk Raja Kamarul Bahrin Shah Raja Ahmad mendakwa penyaluran secara terus wang tunai petroleum WTP ke akaun kerajaan negeri pimpinan PAS hanya memanfaatkan pihak tertentu dan terpilih sahaja. Menurut Datuk Raja Kamarul Bahrin Shah, pihaknya mempunyai bukti mengenai dakwaan berkenaan. Dia patut dibuka kepada semua pihak, bukan hanya diagihkan kepada kontraktor-kontraktor dari parti tertentu. Sepatutnya kalau buat, biarlah ya, penilaian tu secara open tender, biarlah open tender dalam arti kata sebenarnya, bukan ambil syarat. Tapi hanya orang tertentu dapat mengambil bahagian, dan ini tidak adil, dan ini telah setahun berterusan dan tidak ada perubahan sikap, dan sudah sampai masanya penilaian semula diambil. Justru Raja Bahrain berkata WTP wajar disalurkan melalui agensi dan Jabatan Kerajaan Persekutuan termasuk Majlis Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur ECERDC dan Jabatan Kerja Raya GKR. Ini bagi memastikan pengagihan kontrak yang lebih adil serta saksama. Namun, apa yang berlaku sekarang adalah dana persekutuan yang sepatutnya diagihkan kepada seluruh rakyat hanya dimanfaat oleh kelompok tertentu sahaja. Manakala pihak lain yang tidak menyokong mereka dipinggirkan. Datuk Raja Kamarul Bahrin ditemui selepas menghadiri konvensyen tahunan Amanah Terengganu kali keempat di Kuala Terengganu.